Oh. Pagi tu aku turun fly fishing dengan Abah Syam. Cuaca elok, air pun cantik. Rasa macam boleh strike begini. Sampai ke sungai, aku pun ikalah umpan skater, umpan tok water lah. Baling mini baling, sekali kena Berat guys. Sikang kot. Masa nak linikan baru teringat, punya aku tertinggal net. Kau nak tengok nak pergi? Tengok macam lampam. Lampam. Lampam strike pakai skater guys. Sauk pun tak ada. Oh. Lampam. Ya, sauk aku tertinggal. Oh, syukur. Jatuh. Rezeki mata. Aduh.